welcome back to my channel. So untuk video kali ni aku nak buat mini Daiso haul. So barang-barang Daiso semua aku dah letak dalam recycle bag ni. Selalunya aku kalau pergi mana-mana aku akan pakai recycle bag. Jaranglah aku ambil plastik kecuali emergency sangat-sangat, macam recycle bag aku terlupa bawa ke, ataupun recycle bag tu dah penuh sangat-sangat, waktu tu aku ambil plastik. So semua barang Daiso dalam ni. Without further ado, jom kita tengok apa yang aku beli dekat Daiso. So first, yang ni kan, barang ni famous gila. Aku selalu tengok orang pakai ni. Ini kita panggil magic sponge. Magic sponge, diorang cakap kan, satu sponge ni kau ambil, kau letak air sikit je, lepas tu kau brush dekat macam contoh sinki, dia punya tempat air tu lah kan. Korang brush, contohlah ada, bukan kotor lah, dia macam untuk kilatkan tempat sinki tu. Lepas tu sinki kita guna kat dapur tu boleh kilat dengan guna benda ni. So ni first time aku nak try. Nanti kalau ada peluang aku try buat video, tengok berkesan ke tak. Melamine sponge. Tapi dia orang panggil ni magic sponge. So yang ni satu aku beli. Harga dia dekat Daiso semua satu barang RM5.90. So kita tengok lah, okey ke tak okey benda ni. Dia satu paket ni kan ada 30 mini cube. Dia ada yang mini, lepas tu dia ada satu lagi yang besar sikit saiz dia. Yang ni dia kecil je. Next, aku beli ini. So ini aku ada tengok dekat Shopee. Harga dia mahal lah, RM14. So aku jumpa ni dekat Daiso RM5.90 je. So aku ambil yang ni. Yang ni tengok ni, dia belakang ni besi, and then depan ni macam ni. Ni aku nak tukar sebab penyepit yang aku pakai tu, dia mudah membuatkan tangan aku terluka. Kan dia ada macam lekuk belah dalam kan. Lekuk tu yang membuatkan aku mudah terluka. Lepas tu dia punya ni merosakkan kuali aku. So aku beli yang ini silikon plastik. Tak sure. Dia punya tekstur macam ni lah. Dia punya barang semua made in Japan. Korang boleh nampak macam ni. Dia tulis tu, made in Japan. Tengok ni, besar pun besar. Macam ni. Next, kita ada ini. Ini untuk kalau kita nak grated halia, garlic. So ni dia plastik material dia. Dia macam ni je. So just pegang macam tu and then grated. Senang je. Sebab selalunya kalau kita guna yang macam mana yang ada satu lagi yang besi sikit tu kan, dia grated juga. Tapi yang tu dia mudah sikit buat tangan terluka. Yang ni dia plastik. Tapi material dia kat sini ni dia ada macam biji-biji yang tajam-tajam lah untuk kita grated. Ni tak adalah buat tangan kita terluka sangat. Next, kita beli ini. Ini material dia sama dengan tong tadi. Yang ni spatula spoon. So yang ni pun sama, nak guna untuk kita masak-masak. Yang sebelum ni aku beli memang besi sepenuhnya, rosaklah kuali. So that's why aku beli ada tekstur macam ni. And then dia punya bawah ni besi macam ni. Berbaloi, kualiti macam ni, RM5.10 je. 90 sen, sorry. Next, kita ada okay. Yang next item ni semua barang yang mak aku kirim untuk beli kat Daiso. So aku pun tak sure barang ni best ke tak best. Tapi benda-benda ni yang direkomend oleh orang-orang dekat Facebook, Insta apa semua, untuk item yang kau kena beli dekat Daiso. So kita tengok apa yang mak aku teringin sangat nak beli tu kan. First, Tara, yang ni famous gila. Tapi aku tak tahulah, nanti mungkin aku minta satu kot kat mak aku nak try. Dia cooking oil hardness. Tak silap aku, dia just masukkan macam serbuk dalam minyak kita tu. Lepas tu minyak kita akan jadi keras macam sekeping. Lepas tu kita bawa keluar, buang. So tak payah kita, dia cara mudah untuk buang minyak hitam. Bukan minyak hitam, minyak yang kita dah guna. Macam tu lah. Kan selalunya minyak yang kita dah guna kita akan ambil, letak dalam satu bekas ke, dalam botol ke kan. So ini teknologi Jepun lah, diorang reka benda ni. Tapi benda ni famous.
Dia 20 gram kali 5 apa ni? 5 paket. 20 gram kali 5 paket. So dalam satu ni ada 5 paket. So nanti kita tengok benda ni okey ke tak okey. Next, ada ini timer. Ni timer ni untuk macam kitchen timer ni. Dia ada banyak saiz lah. Yang ni yang paling comel. Aku beli kat mak aku warna purple. Yang ni untuk macam korang nak guna, nak masak kat dapur, nak baking, so boleh gunalah. Lagi satu, dia punya ni semua dalam bahasa Inggeris. So senang lah untuk kita follow. Sebab ada juga yang timer jual dekat Daiso, dia tulis in Japanese. So susah sikit lah kan untuk kita nak follow. Tapi mungkin juga untuk orang-orang yang, tapi aku tak sure yang Japanese tu dia ada instruction apa ke bahasa bahasa Inggeris, not sure. Tapi yang ni je yang ada bahasa Inggeris. Aku ambil yang ni lah. Next, aku beli ini. Ini nama dia milk frother. Ya ke nama dia milk frother? Ya kot. Dia tak silap aku, dia letak bateri dalam ni. Lepas tu kita tolak ni, and then dia akan dia macam whisk yang versi kecil tapi untuk buat kopi. Macam tu lah. Lepas tu kat tepi ni dia ada bekas untuk kita standkan dia. So kita letak and then standkan lah with frother. Aku tak sure nama dia apa, milk frother. Aku rasa ni untuk buat yang macam kita minum kat Starbucks semua kan. Dia punya milk tu fluffy sikit kan. Macam ni kot aku rasa. Not sure. Sebab tak pernah terfikir pun nak beli. Next, kita ada ini. Aku tak sure kenapa. Mungkin ni spesifik untuk telur saja. Tapi Jepun ni dia memang macam tu. Dia akan benda spesifik. Contoh kau pakai stokin. Bagi kita stokin semua sama je kan. Dia tak. Stokin untuk orang tua, stokin untuk budak, stokin memang kita ada pun juga budak dengan ni kan. Dia tak, dia spesifik. Lepas tu stokin untuk orang sakit ni, orang sakit tu. Dia orang betul-betul ada produk untuk orang-orang tertentu tau. So macam tadi, kalau aku timer ni dengan ni sama je. Tapi tengok ni, dia orang ada timer untuk telur. Siap ada tulis lagi hard, medium, soft. So maksudnya kalau kita nak masak telur yang separuh masak ke apa, kita ikut dia punya timer ni lah. Dia tulis egg timer. Color change gradually into white. Mungkin sekejap tengok Dia cakap put the eggs and timer in the pot. Let the water to cover both of them before. Letak benda ni sekali dalam pot. Lepas tu kita tengok warna dia. So maksudnya kalau warna dia pink macam ni, dia untuk soft. And then kalau pink separuh macam tu untuk medium. Lepas tu kalau telur ni tukar jadi putih, maksudnya telur dalam yang kita masak tu pun sepenuh masak. Macam tu. Aku baru tahu. Mana aku tahu benda ni. Tak pernah terfikir pun nak beli benda-benda ni. Next, ada ini. Ini food desiccant. Silika gel untuk makanan. Yang ni aku tak sure kenapa kena ada ni. Mungkin untuk makanan-makanan kering kot. Sebab kan kalau kita beli jajan beli apa yang ada benda ni, selalunya macam kita beli keropok pun tak ada. Aku tak sure lah benda apa yang kita beli yang ada gel tu. Yang dalam dia ada gel lah. Selalunya untuk kering lah, makanan kering-kering kan. Kita beli ni seaweed, dia ada kering, benda kering tu kan. Ni benda tu lah. Dia satu paket ni ada 10 pieces. So maybe mak aku nak letak dalam jar-jar dia yang dia letak keripik. Maybe, I'm not sure dia punya function untuk apa sebenarnya. Bukanlah function, maksudnya kalau untuk rumah, kat rumah kenapa kita kena ada benda ni. So kita tengoklah nanti macam mana mak aku guna benda ni. Last sekali, benda yang paling penting musim PKP sekarang ni. Ini laki aku beli. Gunting rambut. Dia ada apa ni kita panggil? Macam ni dia bergerigi kat sini. Satu lagi yang straight. Aku pun tak tahu function dia untuk apa. Sebab hari tu kita guna gunting biasa. Habis kau. Habis rambut laki aku.
Dia tulis di sini Tining and Blending Scissors. Kita tengoklah jadi ke tak jadi guna gunting ni. So itu saja mini Daiso haul daripada aku. So barang-barang dia interesting kan. Ada barang yang kita tak terfikir pun nak beli tapi ada jual kat Daiso. And ada barang yang benda tu dah viral dah tapi kita rasa macam penting ke benda tu. Macam contoh ni lah. Benda ni. Macam kalau aku tak terfikir pun nak beli benda ni. Aku akan macam okay kita tuang minyak dalam bekas and then buang. Macam tu je kan. Ini cara Jepun lah. Sebab dia orang ni friendly, eco-friendly. Dia orang friendly sikit dengan cara hidup dia orang. Macam buang sampah pun ada dia punya cara-cara dia orang. Ada plastik tertentu apa semua lah. So baguslah juga cara Jepun ni. So maybe kita boleh ikut dengan cara dia orang. Okay, so ni aku nak review macam mana dia orang kata guna magic sponge dapat hilangkan kotoran. Korang nampak tak? Ni bukan kotoran, dia macam bekas. Aku tak sure lah bekas apa. Kita try tengok buka satu, kita try tengok jadi ke tak. So ni magic sponge tu. Tak air sikit. Sikit je. Okay, dia dekat kita nak tengok. Dia macam bekas. Tak tahu nak kata bekas apa sebab bila kita memberus dia still tahu ada bekas. Ada macam karat. So kita ni sekali. Macam function lah. Tengok tu. Wow. My god. Itu tak ada. Oh my god. Okay, serious. Korang kena beli magic sponge ni. So itu review daripada aku, okay? Korang tengok kan hasil dia. So itu sahaja Daiso Mini Haul daripada aku. Jangan lupa like, share and subscribe. Stay tuned.